Ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Okay, kita akan sambung dengan uh, subtopics. Masih lagi subtopik 6.1 kita akan sambung yang semalam. Okay, hari ini kita akan tengok testing jana kuasa. Okey, jana kuasa yang menggunakan sumber tenaga tidak boleh baharu seperti diesel, gas asli dan arang batu. Okay, sekarang kita tengok stesen jana kuasa untuk yang boleh beraruh iaitu stesen jana kuasa terma. Okay, mekanis dari kita akan tengok pertama dari segi mekanisme, yang kedua adalah perubahan bentuk tenaga. Mekanisma pembakaran bahan api, okey dia akan bermula di sini. Kamu tengok ngam ya? Pembakaran bahan api Kemudian pembakaran bahan api yang panas menyebabkan air itu dididihkan menjadi steam. Panaskan so dia akan dididihnya air ni air ini air, ini air akan masuk sampai sini so kat sini air dididihkan menjadi steam. Okay. Steam ini akan bergerak ke atas bila sampai di turbine steam ini akan memutarkan turbine kemudian penjana akan menghasilkan tenaga elektrik. Okey, dari segi perubahan bentuk tenaga, pembakaran bahan api ini adalah tenaga kimia. Air dididihkan menjadi steam panas kan? So, itu adalah tenaga haba. Steam memutarkan turbin. Bila memutarkan, melibatkan pergerakan. Bila pergerakan, ia adalah tenaga kinetik. Seterusnya, menghasilkan tenaga elektrik So, tenaga elektrik lah. Jadi, perubahan bentuk tenaga ini daripada tenaga kimia, tenaga haba, tenaga kinetik dan juga tenaga elektrik. Okey, stesen jana kuasa yang menggunakan tenaga solar pula hanya melibatkan dua perubahan bentuk iaitu sinar matahari daripada tenaga cahaya. Kemudian sinar matahari ini Panel suria menukarkan tenaga cahaya daripada matahari kepada tenaga elektrik. So, itu adalah uh, stesen jana kuasa yang menggunakan tenaga solar. Okey. Okay. Seterusnya adalah stesen jana kuasa hidroelektrik. Okey. Mekanismanya air tersimpan dalam empangan yang tinggi. Ini air tersimpan. Kemudian air mengalir dari aras tinggi ke aras yang rendah. Dan nampak macam slide. Kemudian aliran air ini akan memutarkan turbin. Okey, so aliran air itu akan memutarkan turbin kat bawah ni. So penjana menghasilkan tenaga elektrik. Jadi kita boleh nampak perubahan bentuk tenaga dia. Tenaga keupayaan graviti, kat sini tenaga keupayaan lah sebab ia berada di tempat yang tinggi. Kemudian tenaga kinetik, melibatkan pergerakan ni. Kemudian hasilkan tenaga elektrik. Okey, seterusnya adalah uh, stesen jana kuasa yang menggunakan tenaga angin. Okey, udara bergerak atau angin Kemudian angin menggerakkan bilah, bilah memutarkan turbin. So ini adalah tenaga kinetiklah bila ia melibatkan pergerakan. Bila melibatkan pergerakan saja, ia adalah tenaga kinetik. Kemudian penjana menghasilkan tenaga elektrik. So tenaga elektriklah. So daripada tenaga kinetik kepada tenaga elektrik. Okey, seterusnya stesen jana kuasa yang menggunakan bahan api nuklear, tindak balas nuklear kemudian tindak balas nuklear ini uh, akan um, sorry tindak balas nuklear menyebabkan air dididihkan menjadi steam steam memutarkan turbin penjana menghasilkan elektrik so ini adalah tindak balas nuklear air jadi steam di kat sini kemudian steam memutarkan turbin di sini kemudian penjana menghasilkan tenaga elektrik. So perubahan dia adalah daripada tenaga nuklear, tenaga haba, tenaga kinetik dan juga menghasilkan tenaga elektrik. Okey. Akhir sekali adalah stesen jana kuasa yang menggunakan biojisim. Okey, mekanismenya metana dihasilkan oleh biojisim kat sini. Kemudian air akan dididihkan menjadi steam steam akan memutarkan turbin kemudian pencana menghasilkan tenaga elektrik so tengok kat yang bahagian cecair bulat kan ni okey perubahan tenaga, bentuk tenaganya adalah bermula dari tenaga kimia kemudian tenaga haba yang panas dari steam tu kan kemudian memutarkan turbin ini tenaga kinetik sebab dia melibatkan pergerakan kemudian akhir sekali menghasilkan tenaga elektrik so sampai situ sahaja untuk 6.1 part yang kedua okey terima kasih